Kuih Raja tu. Panggil Raja kuih tiaw tu. Kita nak cari Raja tu kat mana? Ada dalam mana? Dalam taste ke? Ya, okey, tuan-tuan, saya sendiri ya, Kuih Blok Otai Selangor akan sendiri merasakan apa dia punya Raja Char Kuih Tiaw. Jadi saya nak rasa cak Raja tu di mana Raja dalam rasa. So saya akan tulis dalam bentuk perkataan tuan.